semalam 12 Mac 2019 berasaskan kepada satu aduan awam, kita telah membuat satu serbuan lah ataupun pemeriksaan ke atas sebuah premis yang mana hasil daripada pemantauan kita membuat promosi penjualan perabot rumah yang berasaskan di besi. Jadi premis ni beroperasi di Seri Kembangan, Seri Kembangan Selangor. Dan daripada maklumat awal yang kita bagi, kita telah berjumpa dengan pengarah syarikat, dan pengarah syarikat memaklumkan bahawa dia memang tidak mempamerkan ataupun mendedahkan maklumat-maklumat yang diperlukan untuk berniaga secara online. Syarikat ini telah pun beroperasi sejak, kalau tak silap, bulan 8 atau bulan 9 tahun lepas, dan produk utama mereka adalah perabot-perabot lah yang berasaskan pada besi.